jangan ada pula di kalangan pimpinan mahupun ahli parti yang membuat gerakan-gerakan ke arah yang bertentangan dengan parti. Jadi untuk menghadapi pilihan raya, saya menggesa dan juga menyeru supaya lembaga disiplin UMNO perlu mengambil tindakan segera. Seperti dalam ucapan saya tadi, saya katakan kita menghadapi pandemik COVID-19 ini adalah unprecedented dan kita terpaksa mengambil unprecedented measure. Jadi termasuk juga dalam parti, kita menghadapi dinamik politik yang unprecedented dan dalam keadaan ini pelbagai pandangan dan juga pimpinan mempunyai kepentingan-kepentingan tertentu membuat keputusan-keputusan ataupun pandangan-pandangan sure yang melanggar peraturan dan juga ketetapan parti, dan ini sudah pasti tidak selari dengan perlembagaan parti dan mereka ini harus diambil tindakan segera ataupun kita menghadapi pilihan raya dalam keadaan yang tidak solid dan juga tidak dalam keadaan bersatu dalam parti. Dan kita khuatir kalau kita menghadapi parti dalam keadaan sebegitu, sekali lagi kita akan kecundang pada PRU ke-15. Adakah sebelum ini Perikatan Nasional mahupun Bersatu telah ada perbincangan dengan UMNO? Itu persoalan dia. Kenapa baru hari ini Perikatan Nasional mahupun Bersatu nak umumkan dia bertanding semua kerusi, sedangkan sebelum ni saya difahamkan tidak ada langsung perbincangan berkenaan dengan kerusi ini lagi, dan mereka saya difahamkan juga tidak ingin mempertahankan kerusi-kerusi termasuk kerusi-kerusi lompatan daripada bekas-bekas pemimpin UMNO yang masuk Bersatu, yang tu pun mereka nak pertahankan. Jadi bagaimana kita nak berbincang kerusi sedangkan mereka tidak mempunyai keikhlasan dalam kerjasama pembentukan ataupun kerjasama membentuk Kerajaan Perikatan Nasional. Membentuk Kerajaan Perikatan Nasional sangat berbeza dengan membentuk Parti Gabungan Perikatan Nasional. Jadi mereka perlu bezakan dua perkara ini. Yang kita adakan sekarang adalah kerjasama dalam Kerajaan Perikatan Nasional sehingga PRU ke-15.